Hidup zaman lo ni boh, hati kena steady. Buat kerja gapo pun, biar jadi. Duduk je mana-mana pun, ada je kita punya rezeki. Asal kita rajin cari, dia tak mari golek dengan diri. Terima. Jadi hari ni kami pergi Kelong bakar condong. Sebelum tu pergi minum air dulu lah. Sampai di jeti minum air dulu. Ni aku barang prepare barang lah dalam kereta. Diorang semua sekali lah. Ni Ustaz Mi akak barang. Dia sapa-sapa. Kena lipat. Ada 2 orang tak sapa. Ni akak barang masuk dalam buk. Beres. Tunggu. Ni kaki lipat ni. Tengok lagi tinggal dia pula barang. Tunggu. Tinggal pula barang. Okey ni. Tinggal telefon. Pergi tunggulah ambil telefon pula. Ambil telefon. Okey beres apa. Tengok muka dia selamba je. Singgih. Mana kita pergi naik bot. Pergi Kelong naik bot. Tengok sana Kelong siapa kita akak barang. Prepare dulu mana yang patut. Tapi kalau ni okey lah. Kita tengok laut, tengok muara lah. Sebanyak ikan juga ni. Terprepare teh dengan air lalu. Siapa buang lalu. Tengah air dalam laut. Teh. Tengok kita guna upang apa. Ni Azim. Kita guna upung. Tu. Upung je. Petang ni kita makan upung. Kita bawa upang. Udang. Upang. Soto. Naik seko. Lesen ni kata lesen. Okey. Ni Joe. Ni first time dia beli jorang baru. Dia dapat lesen ikan merah. Bukan ikan merah ni. Ikan jenahak. Suka dia. Ni hasil antara hasil dia. Sembilan. Okey. Itulah. Ni petang tu. Sunset. Sunset ada kita tengok. Sunset tiba-tiba pari makan. Tengok ikan apa. Bukan pari lah. Ikan tuka. Suasana dia relax lah. Kita boleh healing lah atas Kelong ni. Adalah hasil ni ikan daun baru. Dapatlah sikit. Panas masa ni. Kena tutup habis. Daun baru. Kita pergi Kelong ni kita tak masak terik ni. Ni antara hasil lah. Ikan daun baru, ikan kita, bawah tu ikan senangin, ikan merah, ikan geruk. Okey, so itulah. Sehari 1 malam di Kelong Bakau Condong. Terima kasih. Bye-bye. Nanti kita